I hope this video will inspire more Muslim women to be the future surgeons. Nothing is impossible if we put our minds together, continue to innovate and embrace the Islamic values in surgery. Everything starts with our sincere intention to make a big difference to progress in surgery and healthcare. Malaysian Muslim women, when given a chance, can do wonders. Alhamdulillah. Hai, Assalamualaikum. Selamat kembali ke channel saya, AR Reactions. Kejayaan Dr. Farah, anak Malaysia yang senyap dari berita Malaysia. Tan Sri Dr. Nur Hisham. Kejayaan Dr. Farah di UK tolak tuduhan Islam jumud. Bangi, Wanita Ikatan Muslimin Malaysia ataupun ISMA mengucapkan tahniah kepada Dr. Farah Shaheera Roslan atas kejayaannya mencipta pakaian hijab pakai buang untuk kegunaan doktor muslimah dalam dewan bedah. Ketua Wanita ISMA Dr. Suriani Sudi berkata, kejayaan Dr. Farah bukan setakat memenuhi kelompongan dalam sistem kesihatan United Kingdom yang mempunyai ramai doktor muslimah, bahkan membuktikan bahawa seorang muslimah itu perlu teguh dengan ajaran agamanya. Pegangannya yang kuat terhadap penjagaan aurat menolak beliau untuk mereka pakaian pakai buang tersebut. Beliau tidak mengalah setelah dihalang daripada memasuki dewan bedah apabila pihak hospital tidak membenarkannya memakai hijab. Inovasi tersebut lahir daripada jati diri yang kuat untuk memelihara tonggak agama walaupun bekerja dalam persekitaran di mana majoriti penduduknya bukan Muslim, katanya dalam satu kenyataan hari ini. Mengulas lanjut, beliau berkata, kejayaan Dr. Farah itu memerlukan prinsip hidup yang kuat dan jelas. Di sebaliknya, dalam menjaga maruah diri serta agama. Tahniah kepada kedua ibu bapa dan para pendidik Dr. Farah yang berjaya menanamkan prinsip hidup yang kuat sehingga mampu menongkah arus hidup di perantauan, katanya. Pada masa sama, Dr. Suriani berkata, kejayaan itu sekaligus menolak pelbagai tohmahan kepada agama Islam yang mewajibkan wanita menutup aurat dengan menganggap tuntutan tersebut jumud dan menghalang wanita muslimah daripada maju ke hadapan. Hakikatnya, Islam tidak meletakkan rupa bentuk seseorang wanita sebagai sebab kejayaan, malah keboleh dan kekuatan dalamanlah yang menjadikan pemangkin kepada seseorang wanita untuk berjaya, katanya. Dr. Farah menerima pengiktirafan NHS Leadership Academy Award dan dicalonkan untuk British Muslim Award kerana sumbangannya mencipta hijab pakai buang untuk kegunaan dalam dewan bedah. Beliau berkata, hijab pakai buang itu menjadi jalan penyelesaian dilema wanita Muslim yang ingin bergelar pakar bedah tanpa meninggalkan tuntutan agama berikutan dasar prosedur. Standard diamalkan sesetengah hospital di dunia bagi mengelak jangkitan. Menurutnya, pengiktirafan berkenaan turut didedikasikan kepada mentornya, terutama doktor Muslim di United Kingdom yang banyak memberi bimbingan.